Hai, saya Norizati Menteri Ramli. Saya akan membentangkan tentang pengenalan berkenaan isu kesesakan lalu lintas dan pengangkutan awam. Bagi pengenalan, kesesakan lalu lintas merupakan masalah utama di kawasan bandar yang memberi kesan kepada kehidupan harian masyarakat. Peningkatan penggunaan kenderaan persendirian, kesesakan waktu puncak serta kemalangan jalan raya Antara punca utama berlakunya kesesakan, pengangkutan awam berperanan sebagai alternatif penting bagi mengurangkan kesesakan dan melancarkan pergerakan penduduk. Seterusnya, saya Nur Afika akan menerangkan tentang punca kesesakan lalu lintas. Antara punca kesesakan lalu lintas ialah peningkatan penggunaan kenderaan persendirian. Hal ini terdapat pemandu yang menggunakan kenderaan besar seperti kereta dan motosikal secara individu tanpa berkongsi perjalanan yang menyebabkan bilangan kenderaan di jalan raya menjadi semakin padat dan seterusnya mencetuskan kesesakan lalu lintas yang sukar dikawal. Selain itu, waktu puncak. Pada waktu pagi, kebanyakan orang keluar ke tempat kerja dan sekolah antara pukul 7 hingga 9 pagi. Manakala pada waktu petang pula ramai yang pulang pada pukul 5 hingga 7 petang. Keadaan ini menyebabkan jumlah kenderaan bertambah mendadak dalam tempoh yang singkat. Seterusnya, kemalangan jalan raya dan kerja-kerja pembaikan jalan turut menjadi faktor berlakunya kesakan lalu lintas. Apabila berlaku kemalangan, sebahagian lorong jalan terpaksa ditutup untuk memberi ruang kepada pihak berkuasa untuk menjalankan siasatan dan menyelamatkan mangsa. Hal ini menyebabkan pergerakan kenderaan menjadi perlahan dan tergendala. Begitu juga kerja penyelenggaraan jalan seperti penerapan semula dan pembinaan jabatan baharu yang mengambil masa yang lama. Keadaan ini bukan sahaja melambatkan aliran trafik, malah menyebabkan kenderaan terkumpul di satu kawasan sehingga berlaku kesihatan yang panjang. Akhir sekali, kurangnya penggunaan pengangkutan awam Kebergantungan masyarakat terhadap kenderaan persendirian turut menyumbang kepada peningkatan jumlah kenderaan di jalan raya. Ramai orang memilih untuk memandu sendiri kerana merasakan cara tersebut lebih mudah dan cepat berbanding pilihan lain. Sikap ini menyebabkan terlalu banyak kenderaan berada di atas jalan raya pada masa yang sama, sekaligus memburukkan lagi keadaan kesesakan lalu lintas terutamanya pada waktu puncak seterusnya adalah kebaikan pengangkutan awam kepada masyarakat. Yang pertama, pengangkutan awam dapat mengurangkan jumlah kenderaan yang berada di jalan raya. Contohnya kalau orang awam kan ramai menggunakan pengangkutan awam seperti bas atau LRT, so jumlah kenderaan yang berada di jalan raya akan berkurang dan kemalangan juga dapat dikurangkan juga risikonya yang kedua adalah menjimatkan masa dan juga kos perjalanan kan kita dapat berjimat dari segi petrol dan juga tol kalau menggunakan pengangkutan awam Okey, yang ketiga adalah mengurangkan pencemaran alam sekitar. Seperti yang kita tahu, asap daripada kenderaan dapat menyebabkan pencemaran udara. So, kalau ramai orang menggunakan pengangkutan awam, maka pencemaran udara dapat dikurangkan lagi. Okey, yang, yang terakhir adalah dapat meningkatkan kualiti hidup masyarakat bandar. Okay. Dari segi kualiti hidup yang dapat ditingkatkan adalah seperti dapat beri macam mat dapat mengelakkan daripada macam alam dan sebagainya. Assalamualaikum dan salam sejahtera yang dihormati Dr. Safwan dan rakan-rakan sekalian. Seterusnya, saya Nur Filzana binti Aznan akan membentangkan berkenaan peranan pengangkutan awam. Peranan pengangkutan awam yang pertama adalah memberi kesedaran tentang kepentingan pengangkutan awam kepada masyarakat. Contohnya, melalui penggunaan bas, tren dan LRT, orang ramai dapat menjimatkan kos perjalanan, mengurangkan kebergantungan kepada kenderaan persendirian serta memudahkan pergerakan di kawasan bandar. Kesedaran ini dapat membentuk sikap masyarakat supaya lebih bertanggungjawab Peranan pengangkutan awam yang kedua adalah menggalakkan gaya hidup mesra alam iaitu mengurangkan pencemaran udara. Hal ini dikatakan demikian kerana jumlah kenderaan yang berkurangan di jalan raya. Hal ini serta-merta membantu mengurangkan pelepasan gas karbon dioksida yang menjadi punca pemanasan global. Oleh hal yang demikian, Pengangkutan awam menggalakkan gaya hidup mesra alam dan membantu memelihara alam sekitar untuk generasi yang akan datang. Pengangkutan awam juga berperanan dalam menyokong kempen kesesakan lalu lintas terutamanya di kawasan bandar. Contohnya, apabila lebih ramai orang menggunakan pengangkutan awam untuk menuju ke destinasi mereka. Oleh itu, penggunaan jumlah kenderaan persendirian di jalan raya akan berkurangan. Jelaslah bahawa keadaan ini bukan sahaja melancarkan aliran trafik, malah dapat menjimatkan masa dan mengurangkan tekanan dalam kalangan pengguna jalan raya. Akhir sekali, pengangkutan awam juga berperanan dalam menjalankan aktiviti khidmat masyarakat seperti kempen kesedaran penggunaan pengangkutan awam serta program pendidikan keselamatan jalan raya. Hal ini dikatakan demikian kerana aktiviti-aktiviti sebegini dapat membentuk masyarakat yang lebih bertanggungjawab serta meningkatkan kepercayaan orang ramai terhadap sistem pengangkutan awam. Sebagai kesimpulan, pengangkutan awam memainkan peranan yang sangat penting dalam membentuk masyarakat yang lebih berdisiplin, mewujudkan kawasan persekitaran yang lebih sihat dan menjadikan sistem perhubungan yang lebih teratur. Itu sahaja pembentangan daripada saya. Sekian terima kasih. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Seterusnya adalah saya, Hidayatul dan saya akan membentangkan tentang kesan kesesakan lalu lintas. Kesan yang pertama adalah masa perjalanan menjadi lebih lama. Ini kerana apabila seseorang itu terperangkap dalam kesesakan lalu lintas, masa yang diperuntukkan contohnya untuk beliau sampai ke satu destinasi adalah selama 30 minit, tetapi oleh kerana telah terperangkap, maka masa yang diambil adalah sejam ataupun lebih. Yang kedua adalah tekanan dan keletihan pengguna jalan raya. Ini kerana apabila pengguna jalan raya tidak memiliki sifat sabar dalam diri mereka akan berlumba-lumba untuk memotong barisan dan memberikan tekanan kepada pengguna yang lain dan mereka juga akan menjadi keletihan kerana mereka terlalu fokus pada pemanduan mereka yang ketiga adalah pencemaran udara dan bunyi meningkat semakin banyak bilangan kenderaan yang digunakan semakin tinggi uh, kadar pencemaran udara yang dibebaskan. yang keempat adalah pembaziran bahan api dan kos perjalanan ini kerana uh, Uh, kos perjalanan akan jadi semakin meningkat kerana minyak yang digunakan juga akan bertambah. Seterusnya saya akan membentangkan berkenaan statistik di Malaysia. Berdasarkan infografik uh, yang telah kami siapkan, penggunaan kenderaan persendirian mencatatkan peratusan tertinggi iaitu sebanyak 60%. Penggunaan LRT, MRT dan Monorail adalah sebanyak 40% diikuti pula bas awam sebanyak 15%. Manakala KTM komuter mencatatkan 3% dan teksi serta e-hailing sebanyak 2%. Statistik ini menunjukkan bahawa penggunaan pengangkutan awam masih rendah berbanding kenderaan persendirian. Seterusnya saya akan menerangkan jenis-jenis pengangkutan awam yang terdapat di Malaysia iaitu bas LRT, MRT, KTM, Monorail dan teksi, Bas Rapid KL atau Bas Bandar Bas awam ialah jenis pengangkutan yang murah yang digunakan oleh orang ramai Rapid KL dan Bas Bandar adalah contoh bas awam Malaysia Di Lembah Kelang, Rapid KL membantu orang ramai bergerak Di kawasan lain, Bas Bandar digunakan setiap hari bas awam mengurangkan kesesakan jalan raya dan kos perjalanan. Seterusnya, LRT Light Rail Transit Sistem pengangkutan awam yang dikenali sebagai LRT beroperasi di kawasan bandar, terutama di Lembah Kelang. LRT mengangkut orang awam dengan cepat dan selesa tanpa kesesakan jalan raya. Di Malaysia, LRT Kelana Jaya dan LRT Ampang Seri Petaling ialah dua laluan LRT pengangkutan awam memudahkan pergerakan harian, mengurangkan pencemaran dan menjimatkan masa. Seterusnya, MRT, Mass Rapid Transit. Sistem pengangkutan awam berasaskan rel Malaysia ialah MRT. MRT digunakan terutama di Lembah Kelang untuk perjalanan jarak jauh dalam bandar. MRT Sungai Buloh, Kajang dan MRT Perjaya lainnya ialah dua contoh laluan MRT. MRT lebih selesa mengurangkan kesesakan jalan raya dan menjimatkan masa dan perjalanan. Seterusnya, KTM Komuter. Perkhidmatan kereta api elektrik yang dikendali oleh kereta api tanah Melayu berhad KTMB dipanggil KTM Komuter. Ia menggabungkan bandar dan kawasan pinggir bandar, terutamanya di Lembah Kelang dan beberapa negeri lain belajar dan kaki tangan menggunakan KTM komuter untuk perjalanan harian mereka. Pengangkutan awam menjimatkan wang, mengurangkan kesesakan jalan raya dan memudahkan orang ramai. Seterusnya, monorail. Monorail ialah cara pengangkutan awam yang bergerak di atas landasan tunggal. KL monorail ialah monorail di Kuala Lumpur di Malaysia. Monorail digunakan untuk perjalanan jarak dekat di bandar dan kawasan pelancongan. Pengangkutan ini memudahkan pergerakan orang ramai di pusat bandar dan mengurangkan kesesakan jalan raya. Akhir sekali, teksi dan e-hailing. Teksi dan e-hailing ialah jenis pengangkutan awam yang membawa orang dari satu tempat ke tempat lain secara terus. E-hailing seperti Grab dan e-Aisha Ride menggunakan aplikasi telefon pintar, manakala teksi menggunakan meter. Apabila tiada pilihan pengangkutan awam, Pengangkutan ini mudah dan sesuai untuk perjalanan jarak dekat. Pembentangan kami telah berada di penghujung. Kesimpulannya, kesesakan lalu lintas memberi kesan negatif seperti membazir masa, tekanan kepada pengguna jalan raya serta peningkatan pencemaran udara di kawasan tertumpu. Penggunaan pengangkutan awam dapat membantu mengurangkan jumlah kenderaan jalan raya menjimatkan masa dan kos perjalanan serta meningkatkan kualiti hidup masyarakat bandar sekian daripada kami terima kasih